Seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang. Antara paparan hari ini, Sarawak akan berbincang dengan Brunei Darussalam untuk melanjutkan masa operasi di pintu masuk sempadan. Selain kes penipuan pekerjaan membabitkan rakyat negeri itu membimbangkan. Langsung saja bersama Buma Wendy Kuching. Silakan Buma. Ya, terima kasih Sahi. Sarawak akan meneruskan perbincangan dengan negara jiran Brunei Darussalam untuk melanjutkan tempoh masa di pintu masuk sempadan Sarawak-Brunei sehingga 12.30 malam. Timbalan Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata waktu pembukaan di pintu masuk ketika ini dari 6 pagi hingga 10 malam dan berharap dapat dipanjangkan sehingga 12.30 malam. Tapi dengan pihak Brunei, kita sudah bincang, kita sudah bincangkan perkara ini. Jadi kita tunggulah macam mana keputusan. We will continue to discuss with our counterpart in Brunei. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan lawatan kerja ke Kompleks Immigration, Custom, Quarantine dan Keselamatan ICQS mengkalap di Terusan Lawas. Katanya lanjutan masa di pintu sempadan akan memudahkan pengguna berulang alik khususnya menjelang musim perayaan Aidilfitri ini. Tambahnya lagi, hanya ICQS Merapok di Lawas dan Sindumin di Sabah melanjutkan operasi di pintu masuk sempadan sehingga jam 12.30 malam. Saudara, rakyat Sarawak mencatatkan bilangan teramai menjadi mangsa penipuan pekerjaan atau job scam di luar negara. Menurut pengarah pejabat Kementerian Luar Negeri Wilayah Sarawak, Feni Nuli, ia adalah perkara yang sangat membimbangkan dan perlu dibendung dari sekarang. Sangat membimbangkan sebab Sarawak tersenarai tertinggi dalam carta rakyat Malaysia yang kena scam. Top one, the most yang paling ramai adalah orang-orang Sarawak yang kena job scam di sini. Tegasnya, usaha perlu dilipatgandakan untuk meningkatkan kepekaan masyarakat berhubung tawaran pekerjaan palsu di luar negara serta sindiket jenayah tersebut. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Behen Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar di Kuching. Ke arah itu, beliau sendiri akan mengadakan satu program kesedaran berkaitan job scam bersama Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS pada Mei kelak di samping membangkitkan beberapa isu antarabangsa dan diplomasi yang berkaitan. Seramai 30 orang kakitangan Jabatan Agama Islam JAIS Sarawak menerima anugerah perkhidmatan cemerlang APC dalam program Malam Apresiasi Jabatan itu yang berlangsung di Kuching malam tadi. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi hadir menyempurnakan majlis tersebut. Dalam ucapannya, beliau memberitahu bahawa komitmen semua pihak dalam meningkatkan tabir urus sesebuah organisasi penting dalam menjamin penyampaian perkhidmatan yang cemerlang untuk memenuhi keperluan rakyat. Justru beliau berharap agar JAIS terus meningkatkan kecekapan tabir urus jabatan bagi memastikan segala inisiatif JAIS dapat dilaksanakan dengan berkesan demi meningkatkan Syiah Islam. Terdahulu, Datuk Dr. Abdul Rahman berbuka puasa bersama kakitangan JAIS selain menunaikan solat maghrib, isyak dan solat tarawih berjemaah bersama para hadirin. Turut hadir Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha dan pengarah JAIS Datuk Khalid Ibrahim. Baik, sementara itu, seramai 450 pemimpin dan ketua-ketua masyarakat di daerah Kuching menghadiri majlis berbuka puasa bersama Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kompleks Dewan Undangan Negeri di Kuching malam tadi. Selepas berbuka puasa, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari menunaikan solat maghrib dan isyak serta solat tarawih berjemaah yang dipimpin Imam Besar Negeri Sarawak, Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Majlis berbuka puasa itu turut dihadiri Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Dr. Sim Kyu Hian, Yang di-Pertua Dewan Negara, Senator Datuk Mutang Tagal dan Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awan Nasar. Sempena bulan Ramadan, seramai 150 penduduk Kampung Warisan Jepak di Bintulu menerima sumbangan bakul makanan dan bubur lambuk daripada Pusat Hikmat Ahli Parlimen Bintulu serta Tong Seng Huat Cawangan Bintulu melalui program Ziarah Ramadan.
Pengurus Tong Seng Huat Cawangan Bintulu Tan Sun Lin berkata program tersebut merupakan sebahagian tanggungjawab sosial korporat CSR bagi membantu golongan yang memerlukan. Ketua Kaum Kampung Warisan Jepak Tony Chan Warimin berserta penerima bantuan merakamkan penghargaan dan berterima kasih atas sumbangan yang diberikan. Kami sekali lagi mengharapkanlah semua korporat-korporat swasta dengan syarikat-syarikat yang berkenaanlah sekiranya sudi menyumbang untuk tahun depan, kita buat lagi yang lebih besar-besaran. Jadi sekurang-kurangnya dapat meringankanlah beban penduduk yang kurang kurang pendapatan untuk sama-sama merasa sumbangan tu. Jadi harapan dari daripada kami semoga di tahun-tahun akan datang sumbangan yang sebegini dapat diteruskan lah. Syukur Alhamdulillah sebab dapat bantuan tu kepada keluarga yang asnaf Fafa semua. Kami orang berpuas hati dengan sumbangan yang diberikan. 38 warga asing ditahan menerusi beberapa operasi yang dijalankan oleh Unit Penguat Kuasa Imigresen Bahagian Bintulu pada Jumaat dan Sabtu lepas. Jabatan Imigresen Malaysia Sarawak dalam kenyataan di Facebook berkata 14 lokasi telah digempur semasa operasi tersebut melibatkan premis-premis seperti kilang, lot komersial, kawasan pembinaan dan rumah kongsi. Operasi tersebut hasil maklumat orang ramai dan risikan oleh UPI Bahagian Bintulu. Kesemua individu yang ditahan akan didakwa di bawah Akta Imigresen 1959-63 kerana telah melakukan pelbagai kesalahan seperti tinggal melebihi masa, penyalahgunaan PAS serta tidak memiliki dokumen perjalanan yang sah. Orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung dengan kehadiran individu-individu disyaki disarankan untuk melaporkan atau menyalurkan terus maklumat berkaitan ke pejabat imigresen yang berdekatan. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Sahi, silakan. Baik Bumar, terima kasih.